Percubaan pertama PAS untuk mengekalkan pemerintahannya di Kelantan dalam pilihan raya umum ke-14 secara bersendirian akan menemui kegagalan. Naib Pengerusi Amanah Kelantan, Cik Ibrahim Mohamad berkata, kemenangan PAS di Kelantan selama ini adalah hasil pakatan dan kerjasama dengan parti-parti politik yang lain. Itulah. Setakat hari ini, kita nampak PAS sebagai satu parti yang bertanding secara bersendirian, dia tidak akan mampu. Sebab sejarah PAS menguasai Kelantan sebelum pada NIBU bukan kerana dia, kekuatan dia sebagai parti tunggal. Nah, pada tahun 1990, PAS berjaya menguasai Kelantan ialah kerana adanya Akatan Perpaduan Ummah yang melibatkan semangat 46, Berjasa, Hamim dan juga PAS sendiri. Okay. Kemudian pada tahun 1998, PAS menguasai Kelantan melalui pakatan dengan parti keadilan dalam barisan alternatif. Kemudian pada tahun 2008, PAS berjaya mengekalkan Kelantan bersama dengan atas nama Pakatan Rakyat. Jadi PAS sehingga hari ini tidak pernah menunjukkan satu rekod bahawa dia berjaya memenangi pilihan raya yang cemerlang atas kapasiti PAS sebagai satu parti tunggal. Malah kenyataan Ketua Penerangan PAS Pusat Nasruddin Hassan bahawa azam amanah untuk menawan Kelantan dalam PRU14 sebagai angan-angan politik ditepis amanah dengan menyifatkan kekuatan sokongan parti-parti politik di negeri itu sama rata. Nasruddin juga mendakwa bukan mudah buat parti sepian PAS itu merampas Kelantan memandangkan tidak mempunyai kekuatan asas seperti cawangan, ahli dan pengundi. Ketika barisan PAS kalah pada tahun 1978, PAS masih berjaya mengekalkan undi popularnya sekitar 30%. Begitu juga ketika UMNO ataupun Barisan Nasional kalah pada tahun 1990, Barisan Nasional masih berjaya mengekalkan undi majoritinya sekitar undi popularnya sekitar 30%. Makna dia kita masih ada 40% pengundi yang tidak berparti. Jadi dalam pilihan raya 14 nanti, semua tahu bahawa sebahagian daripada penyokong-penyokong PAS telah berpindah kepada amanah dan sebahagian daripada penyokong-penyokong UMNO telah berpindah kepada PBBM, Parti Peribumi Bersatu Malaysia. Cik Ibrahim dalam pada itu percaya amanah mampu menawan Kelantan yang sekian lamanya ditadbir PAS sejak hampir 30 tahun dengan kekuatan kerjasama yang dipupuk antara PKR dan Parti Pribumi Bersatu Malaysia atau PPBM serta Pakatan Harapan secara keseluruhannya. Dakwanya rakyat di negeri itu menolak politik PAS dan UMNO dengan pelbagai masalah pentadbiran yang sehingga kini tiada kesudahannya. Sekiranya Pakatan Harapan yang ditunjangi oleh amanah di Kelantan ini dapat menunjukkan satu tawaran, dapat memberi satu tawaran yang baik kepada rakyat Kelantan, bukannya mustahil rakyat Kelantan akan beralih kepada amanah dan Pakatan Harapan.